Hi guys, bersama aku lagi, Faiz Zainal so aku rasa dah satu tahun aku berada dekat studio baru ni tapi aku tak pernah review lagi aku punya dia set up macam mana aku buat kerja dan juga barang apa yang aku gunakan untuk aku punya kerja dekat Fast Channel So untuk video kali ni aku nak kongsikan aku punya desk setup tour 2023 untuk korang semua tahu barang apa yang aku gunakan, macam mana aku buat kerja dan juga mungkin boleh memberi inspirasi pada korang semua yang tengah mencari gadget sesuai untuk korang punya desk setup dekat rumah ataupun dekat korang punya office. So yang pertama sekali adalah aku punya meja ni. So meja ni adalah daripada jenama Avis. Aku difahamkan ini adalah local punya brand dan memang very solid untuk kualiti dia agak mahal jugalah untuk brand Avis ni actually tapi Aku tengok ramai juga uh, yang gunakan brand Avis dekat Malaysia especially. So untuk yang ni memang aku beli yang paling besar saiz dia dan juga aku upgrade dia punya features dari segi cable management dan juga dapat sekali dengan plug adapter. So yang ni aku beli color kayu and ada adjustable features tekan je untuk naikkan dan juga boleh turunkan. And kat sini ada memory set 1 2 3 4. So tekan sahaja button tu dia akan automatically pergi ke level yang kita dah set. So boleh manually dan juga automatic just tekan button tu saja. Yang seterusnya adalah aku punya mouse dan juga keyboard. So biasanya sebelum ni memang aku jarang gunakan mouse ataupun keyboard untuk aku buat kerja sebab biasanya memang aku all the way menggunakan keyboard dan juga trackpad dekat MacBook Pro. So Kali ni aku rasa aku memang dah boleh gunakan kedua bahagian iaitu keyboard Magic Trackpad dan juga keyboard dan mouse. So kalau korang yang pernah tahu atau kenal aku macam nak buat kerja, mungkin korang terkejutlah cara aku edit video just menggunakan keyboard dan juga magic trackpad dekat MacBook Pro. Memang aku boleh buat dengan sangat-sangat pantas. Tapi bila aku cuba bertukar kepada mouse dan juga keyboard macam sedikit kekok tapi lama-lama aku dah boleh adapt lah. So aku boleh buat dengan dua cara. Mouse aku menggunakan uh, Logitech MX Master 2S. The reason kenapa aku tak upgrade kepada MX Master 3S yang terbaru adalah kuasa yang ni pun dah cukup bagus dan juga cukup ergonomik dah untuk tangan aku yang besar ni. Dia agak berat sikit tapi bagi aku untuk kualiti binaan dia memang worth to buy dia adalah salah satu mouse yang aku rasa korang semua nak kena dapatkan kalau korang yang buat kerja kreatif dan aku rasa mouse ni agak famous juga actually MX Master Series ni so dia punya design wise tu memang sangat unik dan juga ergonomik banyak gila button features untuk korang nak set up dekat software dia korang boleh tukar-tukar kepada features sampai korang nak macam dekat bahagian tepi ni aku letak features volume dan kat sini kita boleh scrolling timeline dekat atas ni scrolling biasa dan boleh tukar jenis scrolling dia ada yang smooth So memang memberi satu kepuasan lah untuk aku. And feels untuk button sini pun memang satu kepuasan untuk aku nak gunakan dengan dia punya every texture yang ada feels build quality yang very solid dan juga boleh connect dengan tiga device rentak. Just saja button kat bahagian bawah ni. Aku rasa ini adalah salah satu device yang terakhir dan satu-satunya device dengan micro USB yang aku gunakan sampai lah sekarang ni aku tak tahu kenapa aku tak move on lagi daripada uh, mouse ni yang gunakan micro USB mungkin sebab aku dah selesa dan juga dah good enough untuk segala features dia dan mungkin aku akan upgrade kepada MX Master 3S ataupun MX Master 4 nanti kalau dah launch kat ke Malaysia keyboard yang aku gunakan ni adalah daripada Logitech juga dan memang combination yang sempurna lah dengan MX Master 2S aku ni so basically aku tersilap beli sebenarnya sebab aku memang plan nak beli yang 4 Mac tapi tapi yang ni adalah untuk kedua-dua platform boleh. Tak ada masalah pun untuk Mac boleh, untuk Windows pun boleh. Dan reason kenapa aku suka yang ni adalah warna dia lebih gelap sikit berbanding dengan yang sesuai untuk Mac tu. Warna dia lebih pudar sikit lah. So that's why aku beli yang uh, biasa ni actually. MX Keys. Dan ada dua version. Ada yang mini, ada juga yang numbers kat bahagian kanan ni. So aku rasa untuk korang yang memang suka travel, bawa uh, keyboard ke mana saja sesuai beli yang mini lah ataupun harga dia murah sikit. Yang ni memang lebih sesuai untuk orang yang fully utilize dia punya numbers yang banyak dekat bahagian case dia ni. And of course, dia punya build quality very solid. Ada USB-C port, bateri yang tahan lama. Dan juga dia punya case tu memang selesa untuk jari aku. Aku dah biasa dengan case untuk MX case ni. Dan of course, aku memang tak boleh move on daripada Apple Magic Trackpad. Yang ni memang aku fully utilize untuk aku nak gunakan masa tengah edit video dekat Final Cut Pro. So memang easily dan juga seamlessly untuk aku nak edit video dengan dua jari ataupun satu jari saja untuk aku nak control dekat timeline ataupun aku nak buat every shortcut yang ada pada Uh, aku punya MacBook. So, yeah, Magic Trackpad is the best. Aku punya control panel. Satu tangan ni aku akan gunakan mouse dan juga satu tangan lagi aku akan gunakan keyboard ataupun Magic Trackpad ni untuk segala kerja aku. So, memang very easy produktiviti aku pun lebih meningkat dan juga lebih praktikal lah bagi aku untuk gunakan ketiga-tiga device rentak ni. Monitor yang aku gunakan sekarang ni adalah Dell UltraSharp yang bersaiz 27 inci dengan resolution 4K. So, aku memang edit 4K dan juga shoot video 4K. So, that's why aku perlukan monitor yang support sehingga 4K video dan dia punya colour not bad untuk aku punya kerja. Harga dia boleh tahan lah dalam RM2,000 lebih macam tu. So, not very pricey kalau compare tu LG ataupun brand lain yang more than RM4,000 so this one a quite affordable untuk 4K display monitor dengan features yang memang aku perlukan dia support USB PD untuk charge kali laptop aku dengan kuasa sehingga 90 watt macam tu so dalam masa yang sama jadikan sebagai display USB C port monitor ni juga akan charge kali MacBook Pro aku dalam masa yang sama so aku just gunakan satu kabel USB C saja untuk connect monitor dan juga charge aku punya MacBook Pro banyak gila port USB A dan juga USB C dekat bahagian tepi ni pun ada port USB A dan juga USB C untuk aku nak connect dengan aku punya external SSD So aku menggunakan uh, SSD daripada Orico ni Yang ni memang speed dia tinggi gila untuk aku nak edit externally Aku just boleh tukar-tukar kepada tiga device yang berbeza So untuk aku nak simpan segala file Ataupun library Final Cut Pro aku Just masukkan dalam ni saja Instead of aku gunakan internal SSD dekat semua aku punya mesin ni So aku ada MacBook Pro M1 Pro and aku ada Mac Mini M1 aku juga ada Macbook Air M1 so ketiga-tiga ni aku gunakan Mac Mini memang aku biar dekat sini saja, aku gunakan untuk kerja-kerja yang ringan maybe untuk edit video uh, IG ataupun uh, Tiktok ataupun maybe Vlog tapi untuk Macbook Air M1 tu aku akan gunakan kalau aku travel ataupun e editor aku nak gunakan untuk edit video dekat fast channel ataupun Vlog lah so M1 aku rasa masih powerful enough lagi untuk korang nak edit lagi-lagi untuk video 4K Cuma rendering proses dia tu mungkin slightly lower than M1 Pro yang aku gunakan pada MacBook Pro 16 inci of course. Everything kerja yang heavy aku akan gunakan laptop yang memang powerful ni daripada Apple yang ni the latest MacBook Pro 16 inci dengan chip M1 Pro 16GB RAM dan juga 2TB SSD aku upgrade lah SSD dia harga dia pun bagi aku memang satu pelaburan yang besar juga untuk aku actually untuk MacBook ni reason kenapa aku upgrade daripada MacBook Pro 16 inci yang uh, gunakan Intel i9 tu adalah yang ni dia punya chip memang lebih powerful of course and dia ada SD card slot <laughs> so ini memang something yang besar lah untuk aku and Apple kembalikan MagSafe pada bahagian charging dia. So dia menyokong MagSafe 140W. Ada 3 USB-C port dan juga ada HDMI port dekat bahagian kanan ni. So memang laptop ni adalah pelaburan yang bagi aku sangat-sangat berbaloi. Dengan display design yang baru ada notch pada bahagian atas ni and promotion 120Hz. So at first memang aku rasa agak janggal lah dengan notch pada bahagian display MacBook ni sebab Yelah kita dah biasa notch dekat iPhone kan Bila gunakan notch dekat MacBook macam pelik gila kan sebab display dia besar 16 inci tapi tiba-tiba ada notch yang tebal gila kat bagian atas ni actually bezel dia memang nipis tau tapi notch besar so memang janggal but lama-lama bila dah gunakan aku dah adapt lah dengan notch and of course ada promotion itu, 20Hz and speaker yang memang cukup-cukup mantap padu habis dan Apple dah buang touch bar pada model yang terbaru ni aku rasa touch bar memang under utilize lah untuk aku so that's why aku ok je tak ada touch bar tu so memang aku fully utilize semua kelebihan yang ada pada MacBook Pro 16 inci yang terbaru ni. Yang ni memang main mesin aku untuk edit every heavy works aku dan juga video yang biasa korang tengok dekat Fast Channel. Memang semua aku gunakan MacBook Pro 16 inci ni. Untuk yang Mac Mini M1 dan juga MacBook Air M1, jarang gunakan. Biasa aku gunakan untuk kerja-kerja yang ringan-ringan. Untuk surf web ataupun maybe untuk entertainment sajalah. Untuk MacBook Pro adalah pelaburan untuk semua kerja aku. And of course, aku ada speaker daripada Edifier kat sini. Ini speaker yang aku dah shortlistkan dengan bajet bawah RM500 lah. Yang this one aku rasa the best untuk bajet aku dengan dia punya dynamic sound dia, uh, bass, treble memang cukup padu gila untuk harga dia. Looks, design yang minimalis dan juga big quality yang solid dan ini menggunakan kayu tau tepi ni very solid kayu dia. Ada dua jenis warna, wood dan juga color black. So aku beli yang color black supaya match dengan aku punya setup. Supaya kalau dah meja warna wood takkanlah speaker warna wood juga kan. So aku beli yang warna black supaya dia match dengan aku punya setup yang nampak macam industrial minimalism sikit. Sebenarnya dekat depan ni ada panel form tau tapi aku cabut benda tu dan aku rasa yang look macam ni lebih nampak agresif dan juga estetik lah untuk aku letak dekat tepi monitor aku and korang boleh nampak dia punya Design pun simple. Ada adjustable juga dekat bahagian kanan. Bluetooth. Banyak jenis kabel untuk connection dan juga boleh control menggunakan remote. Tapi aku tak gunakan remote tu pun. Aku just gunakan manually dekat tepi tu je. And on off dekat bagian belakang dia. So very simple. And dekat sini juga ada lampu daripada meja. Table lamp 1S yang boleh connect dengan aplikasi Xiaomi Mi Home. So everything korang just boleh adjust dekat aplikasi tu ataupun korang just manually adjust dekat bahagian bawah ni saja. Pusing-pusing untuk tukar kecerahan dia dan juga on off boleh juga tukar jenis lampu dia. So boleh guna lampu-lampu warna, warna putih ataupun korang nak gunakan lampu warna oren pun boleh. Aku suka dan prefer lampu orang ni di sebalik RGB disebabkan oleh aku dah cuba lampu RGB before this untuk setup aku dan aku baru je tanggal lampu RGB kat belakang tu sebab aku rasa RGB macam satu lampu yang distract mata aku untuk buat kerja lah. Aku prefer lampu yang simple dan juga nampak cozy macam warna orang, orang ni. So aku juga boleh adjust dia punya kedudukan untuk tembak dekat aku punya dinding. Allah jatuh pula um, dia punya looks very simple, warna putih dan juga boleh adjust. Itu yang aku suka dengan lampu daripada Mijia ni. Dan of course, ini Xiaomi Malaysia bagi aku. So, that's why aku gunakan. Harga dia pun bagi aku not bad. Dalam sekatu lebih macam tu je. Korang boleh dapatkan dekat Shopee. And the last one, dekat bagian desktop aku ni adalah ini headphone daripada Sony WH-1000SM4 Masih aku gunakan lagi Sampailah ke hari ni Dan masih perform very well Dan juga harga yang dah affordable sekarang ni Bawah RM1000 sahaja Dah boleh dapat WH-1000SM4 Instead of SM5 Bagi aku That one Masih bagus Ya Dia punya looks yang lebih premium Dan juga sound quality Mungkin ada upgrade sikit Tapi aku rasa SM4 ni pun dah cukup bagus bagi sebuah headphone untuk korang nak gunakan pada tahun ni actually dengan dia punya flexibility dia, quality binaan dan juga boleh lipat-lipat macam ni very portable bagi aku instead of SM5 dah tak boleh lipat-lipat dah aku rasa yang this one is better untuk aku punya uh, keselesaan dan juga keperluan sebab aku suka yang jenis lebih portable juga flexible macam ni untuk just lipat, masuk dalam bag dan juga jimat ruang untuk aku nak letak barang lain lagi dalam bag of course sound quality, connection dan juga dia punya uh, audio this is still the best untuk 2023 lah. Untuk smartphone sekarang ni aku ada dua iaitu iPhone 14 Pro Max dan juga Oppo Find N2 so aku suka smartphone ni sebabkan oleh dia punya uh, compact foldable yang boleh jadi macam satu phone yang kecil dan kalau buka jadi satu phone yang besar. Of course performance dia and hardware dengan dia punya hinge yang tak ada gap langsung kamera uh, Hasselblad so that's why Oppo Find N2 adalah pilihan phone kedua aku dan pertama aku masih gunakan iPhone 14 Pro Max so ya yeah, ini adalah antara setup untuk Fast Channel 2023 dekat bagian kanan sana tu adalah semua charging station aku ada gun charger 120W ada charger 65W untuk charge every device dan kabel USB-C to USB-C, lightning port dan sebagainya So, aku akan charge every device aku dekat bahagian kanan hujung sana ada kamera CCTV daripada Xiaomi and ada juga Xiaomi Tower Fan untuk aku nak menyegarkan sekilah badan aku daripada kepanasan dekat cuaca luar Ini pun salah satu device yang wajib ada dalam studio aku iaitu Xiaomi Smart Air Purifier Compact Saiz dia memang kecil aku letak dekat rak ni So memang very function untuk segarkan udara dalam bilik aku Just on off dekat bagian atas ni Dan juga kita boleh kawal melalui aplikasi Xiaomi Mi Home Kerusi yang aku gunakan sekarang ni adalah ergonomic chair daripada Alterseed Memang aku prefer untuk gunakan ergonomic chair untuk duduk lama dan juga buat kerja dekat studio ni Instead of gaming chair sebab untuk material dia menggunakan mesh Bukannya leather dan leather memang bersifat akan rosak juga dia punya surface So that's why aku prefer yang mesh macam ni So memang very comfort. Kalau duduk lama-lama memang tak rasa sakit badan sangat dan kita boleh adjust dekat pinggan tangan ni. Cuma dia kurang solid sikit lah kat sini. Dia longgar, longgar sikit. And boleh adjust kiri kanan, atas dan juga bawah. Untuk bagian tulang belakang ni kan, kita boleh adjust ke bawah ataupun ke atas kan. So material dia memang bagi aku very solid. Dah lama aku gunakan kursi alter seat ni. So korang boleh nampak condition pun memang ada sikit defect kat tepi-tepi ni. And dekat bagian kepala pun kita boleh adjust depan dan juga belakang. Dia punya bahagian tempat sandar ni, kita boleh adjust dekat bahagian tepi ni. And kita punya kedudukan, positioning semua korang adjust boleh adjust melalui setting dekat bahagian tepi kursi ni. And memang solid untuk dia punya build quality. Roda dia pun memang very smooth. Aku gunakan dekat carpet pun memang tak ada rasa sangkut-sangkut. Cuma kadang-kadang kalau bergerak tu, aku terpijak lock dia ni memang annoying sikit lah nak bergerak. Aku kena unlock balik, tarik ke atas. So kursi ni memang bagi aku berbaloi untuk harga dia a bit pricey untuk sebuah ergonomic chair tapi sangat berbaloi untuk semua kualiti dia, keselesaan dan juga aku duduk lama tak rasa sakit badan sangat. Kalau korang ada sebarang pertanyaan, korang just tanya saja dekat main komen dan insya Allah aku akan cuba jawab segala pertanyaan korang semua tu, okay? Dan ya, yeah, korang just boleh enjoy aku punya view sekarang ni memang ini adalah every day aku punya desk setup untuk aku buat kerja dan sometimes aku akan off Mac Mini aku akan just buka MacBook Pro saja sometimes aku just gunakan Mac Mini dan aku akan off MacBook Pro aku so ya yeah, inilah dia Fast Studio ataupun Fast Channel punya studio 2023 okey satu lagi underrated device yang aku gunakan untuk travel ini dia wireless charger 3 dalam 1 So yang ni adalah untuk iPhone ataupun any Android phone yang ada wireless charging dan juga AirPods Pro aku. Yang tengah ni adalah untuk Apple Watch aku punya charger and yang kanan sekali ni adalah untuk MagSafe iPhone 14 Pro Max lah dan dia menggunakan kabel USB-C kat sini kalau charging dia akan keluar lampu dekat bagian tepi ni tau so menarik gila untuk wireless charger 3 dalam 1 ni aku memang always bawa untuk travel and very useful harga dia dalam 100 something macam tu aku dah lupa dah tapi ya yeah, this one is very highly recommend untuk korang dapatkan untuk korang nak gunakan dekat luar, dekat rumah pun tak ada hal boleh gunakan, tak ada masalah pun. Sebab boleh charge tiga device rentak. Apple Watch, AirPods Pro dan juga iPhone kat sini. Very underrated. Alright.